Eh, Monkey Package habis lah. Hacker Serius lah. lah. Serius lah hacker, mana satu? Ah, Wan, dah boleh on lah Wan. Boleh tak kau? Mission failed. Operation is a go. Fire in the hole. Mission failed. Operation is a go. Mission failed. El on up. Take no prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. I'm reloading. Mission failed. Wait, ini nak kena kita try pergi lah terus dekat base dia. Operation is a go. Fire in the hole. Mission failed. Mission accomplished. Cepat pergi ke base dia. Operation is a go. Mission accomplished. Lalu B. Operation is a go. Mission failed. Kudu lah ke? On tu. Serius lah. L on. Tidur. Neng. Start lah kelan dia. Apa kelan tadi lah? Entah.